Setelah bertahun-tahun menghilang dari sorotan media, akhirnya pada suatu petang yang mendung dan syarat dengan emosi, legenda rock tanah air, Amy Search, muncul dengan satu kenyataan yang membuat seluruh peminat dan wartawan terdiam. "Saya dah tak boleh diam lagi." Itulah kata-kata pertama yang keluar dari mulutnya ketika berdiri di hadapan sidang media khas yang diadakan secara tertutup di sebuah studio kecil di Petaling Jaya. Wajahnya masih sama, berkerut sedikit, rambut perak dibiarkan lepas, namun ada sesuatu yang berbeza. Sorot mata Amy Search hari itu tidak seperti ketika beliau di atas pentas dengan sorakan ribuan peminat. Ia tajam, namun syarat luka. Kemeja hitam yang dipakainya longgar dan tampak dipakai tanpa banyak fikir, seolah-olah dia hanya datang untuk menyampaikan sesuatu yang terlalu lama terpendam. Setiap lensa kamera menanti kata berikutnya. Namun sebelum dia berkata apa-apa lagi, Amy hanya mengangkat sekeping gambar. Sekeping gambar lama, pudar, namun masih jelas. Gambar seorang wanita, anggun, senyum yang pernah mencairkan hatinya, dan di sebelahnya, seorang lelaki muda yang kelihatan tidak tahu bahwa waktu akan menguji segala yang mereka miliki. Di belakang foto itu tertulis dengan tulisan tangan, "Untukmu, kerana kau adalah segalanya yang aku ada." Wanita itu tiada lain adalah Naurish Hassan, istri yang setia, yang kini hanya tinggal kenangan. Ramai yang tanya kenapa saya menyepi, ramai yang teka saya dah hilang semangat, dah tak peduli seni, tapi sebenarnya saya cuma hilang separuh jiwa saya, katanya dengan nada yang hampir berbisik. Tiada siapa bercakap, tiada kelip cahaya kamera, cuma senyap yang mencekam. Menurut Amy, sejak pemergian Naurish secara mengejut 7 tahun lalu, akibat komplikasi jantung, dia memilih untuk diam. "Saya tak ada kekuatan nak jawab soalan. Saya tak mampu nak terus berpura-pura kuat di depan kamera bila hati saya hancur," tambahnya. Ketika itu, anak-anak mereka masih kecil. Ada yang baru masuk sekolah rendah, ada yang masih memakai lampin. Dan di saat semua mata memandangnya untuk terus rock, Amy harus belajar menjadi ibu dan ayah dalam satu tubuh yang rapuh. "Setiap malam, saya tidur di sofa dengan bayi di dada. Dan setiap pagi, saya belajar masak nasi lemak dari YouTube. Sebab anak saya kata, nasi lemak mama paling sedap. Saya cuba, tapi tak sama. Tak pernah sama." Pendedahan Amy tentang perjuangan menjadi bapa tunggal membuat ramai yang menunduk menahan sebak. Bayangkan seorang ikon musik yang pernah berdiri megah di pentas antarabangsa, kini bergelut mencuci lampin, mengikat rambut anak, dan menjawab soalan-soalan kecil yang menyayat hati. "Papa, Mama pergi mana?" Soalan yang hingga kini, katanya, masih tidak mampu dijawab dengan jujur. Namun, bukan itu yang paling menyentuh. Amy kemudian mengaku bahwa selama bertahun-tahun, dia menyimpan sebuah rahsia, satu peristiwa yang hanya dia dan Allah tahu, yang menjadi sebab utama dia akhirnya tampil hari ini. 3 bulan lalu, saya hampir kehilangan anak bongsu saya sebab dia kemurungan diam-diam. Dia tulis dalam diarinya, "Kalau Mama tak ada dan Papa selalu sedih, saya rasa saya pun tak perlu ada." Suaranya tersekat. Itulah saatnya Amy sedar dia tidak boleh terus menyepi. Dia tidak boleh terus hidup dalam bayang-bayang luka. "Kalau saya terus diam, saya bukan saja kehilangan istri, saya mungkin akan kehilangan anak pula. Saya tak boleh izinkan itu berlaku." Daripada seorang bintang rock kepada seorang bapa yang merangkak mengutip sisa kekuatan setiap hari. Itulah perjalanan Amy Search yang tidak pernah dikisahkan. Dan hari ini, untuk pertama kali, dia memilih untuk menceritakan semuanya perlahan-lahan. Dengan mata berkaca dan suara yang bergetar, Amy mendedahkan bahawa walaupun kerjayanya telah menakluk pentas, namun di rumah sendiri, dia sering merasa kalah. Ramai kata, "Saya legenda." Tapi dalam hati saya tahu
Nourish lah yang sebenar-benarnya Wira. Dengan senyuman kecil yang penuh makna, Amy menamatkan sesi hari itu bukan dengan jawapan, tetapi dengan satu permulaan. Saya akan bercerita lebih banyak satu hari nanti. Bukan untuk simpati, tapi untuk mereka yang rasa mereka keseorangan. Saya pun pernah rasa begitu. Dan begitulah, buat pertama kali dalam bertahun-tahun, Amy Search memecah kesunyian. Bukan dengan lagu, bukan dengan gitar, tapi dengan air mata, kisah kehilangan, dan sebuah gambar yang sudah lama menguning di dalam dompetnya. Namun, cerita ini belum berakhir. Sejak Nourish pergi, rumah yang mereka bina bersama itu bukan lagi sekadar ruang berteduh. Ia telah menjadi makam kenangan yang hidup. Setiap bucu, setiap tompokan dinding, setiap bingkai gambar yang sengit sedikit, semuanya masih seperti saat wanita itu masih ada. Amy tak pernah betulkan kedudukan bingkai itu. Katanya, dia yang letak, biarlah kekal begitu. Di ruang dapur kecil berwarna pastel biru, tempat Nourish dulu suka menyanyi kecil sambil mengacau sup ayam, Amy kini duduk hampir setiap malam, sendirian, sambil menggenggam mug kopi yang dah berkulat di bahagian bawahnya. Dia tak pernah minum pun. Mug itu milik Nourish. Bau dia masih ada, entah benar, entah cuma bayangan saya. Dia berbisik ketika ditemu bual. Lilin lavender yang pernah menjadi kegemaran istrinya masih disusun rapi di rak. Tidak dinyalakan, hanya disimpan. Seperti harapan yang tak pernah padam, namun juga tak pernah menyala semula. Di bilik tidur, selimut bercorak bunga kecil yang dulu sering dikomplain Amy sebagai terlalu perempuan, kini dibentangkan setiap malam. Bukan untuk digunakan, tapi sebagai pengingat. Selimut itu tak dicuci. Kalau cuci, hilanglah semua sisa dia. Katanya sambil tertawa kecil, namun mata tidak pernah ikut ketawa. Anak-anak mereka, 3 orang semuanya, setiap satu memegang kenangan berbeza tentang ibu mereka. Yang sulung pernah bertanya, "Papa, kenapa Papa tak buang bedak lama Mama tu? Dah keras dah pun." Amy hanya diam. Dia tahu, bukan bedak itu yang mereka pertahankan, tapi waktu. Dan waktu itu takkan datang semula. Kadang-kadang, waktu malam ketika semua sudah tidur, Amy duduk di piano lama yang dibeli Nourish sempena ulang tahun ke-15 perkahwinan mereka. Jari-jarinya menekan tuts perlahan-lahan, bukan untuk melodi, tapi untuk mencari gema. Mencari gema suara wanita yang pernah duduk di sebelahnya, menyanyi tanpa lirik, ketawa tanpa sebab. Dia mainkan satu chord, G. Sebab itu chord lagu cinta pertama mereka. Dia berhenti, matanya memejam, dan dalam gelap, dia bersumpah dia dengar suara wanita itu berbisik, "Sayang." Pada suatu malam, dia ditemui oleh anak keduanya, duduk termenung di balkoni. Di pangkuannya, sehelai kain telekung putih. Amy tidak pernah menjawab dari mana kain itu datang, tetapi dari cara dia menggosok lipatannya dengan penuh lembut, siapa pun boleh tahu. Itu adalah peninggalan terakhir Nourish yang masih hangat di tangannya. Saya tak tahu nak letak mana, sebab bila saya simpan, saya rasa saya sorok dia. Tapi bila saya biar terdedah, saya rasa saya dedahkan kesedihan anak-anak saya. Inilah dilema seorang lelaki yang dicintai ramai, tetapi dalam diam memikul serpihan hidup yang tidak dapat dikongsikan dengan sesiapa. Pada satu hari, anak bongsunya bertanya, "Papa, kenapa Papa selalu bau baju lama Mama waktu malam?" Amy hanya menjawab, "Sebab kadang-kadang Papa rasa Mama cuma keluar beli barang dan belum sempat balik." Itulah cara Amy hidup. Separuh jiwanya berjalan dalam realiti, dan separuh lagi masih menunggu di tepi pintu, berharap ada kunci yang akan berpusing dan suara wanita itu akan berkata, "Saya balik." Dan dalam diam itu, Amy mula menulis semula. Tapi bukan lagu. Dia menulis surat, satu setiap malam. Ditujukan kepada Nourish. Surat-surat itu disimpan dalam kotak kecil di bawah katil,
tiada siapa tahu isinya. Tapi menurut seorang teman rapat, surat-surat itu bukan tentang cinta, tapi tentang rasa bersalah. Rasa bersalah kerana tidak sempat memeluknya malam terakhir itu. Kerana tidak sempat berkata, maaf. Kerana terlalu banyak yang belum selesai. Surat ke-100, katanya, belum ditulis. Tapi dia tahu ayat pertamanya. Saya masih tak tahu cara nak lepaskan awak, Norish. Dan dengan itu, cerita Amy belum berakhir. Ia bukan sekadar kisah kehilangan, tapi tentang bagaimana seseorang cuba membina semula dunia dari serpihan yang tak pernah benar-benar pecah, kerana ia masih berdetik dalam ingatan. Sejak Amy mula berbicara, ramai menyangka bahawa lembaran luka telah mula terbalut. Namun mereka tidak tahu kenyataan yang terucap baru hanyalah permukaan. Apa yang ditinggalkan di bawahnya masih gelap, pekat dan penuh teka-teki. Beberapa minggu selepas kemunculannya itu, seorang wartawan bebas yang pernah menemu bual Amy pada era kegemilangannya mula menerima sepucuk nota di bawah pintu apartmennya. Tanpa nama, tanpa cap pos, hanya tulisan tangan kemas berbunyi, "Kalau kau benar nak tahu, datang ke Batu Pahat. Ada satu studio lama. Jangan datang waktu siang. Tiada tanda tangan. Tiada penjelasan. Hanya itu." Namun wartawan itu tahu, hanya satu orang dalam hidupnya pernah menyebut, "Jangan datang waktu siang," sebagai kod kepada sesuatu yang penting. Di Batu Pahat, tempat asal Amy, tersembunyi sebuah rumah lama yang dulunya pernah digunakan sebagai studio rakaman zaman awal Search. Rumah itu kini ditinggalkan, kononnya. Tapi menurut beberapa jiran sekitar, lampu dalam rumah itu kadang menyala sendiri waktu malam. Dan dari celah-celah jendela tertutup debu, pernah terdengar petikan gitar, perlahan seolah-olah seseorang bermain bukan untuk mencipta lagu, tetapi untuk berbicara dengan seseorang yang tak kelihatan. Amy tak pernah mengesahkan apa-apa. Ketika ditanya, dia hanya senyum dan menjawab, "Studio lama tu macam kenangan. Ia datang bila kau tidur dan hilang bila kau cuba tangkap." Namun anak bongsunya, yang kini semakin banyak bertanya tentang ibunya, pernah terlihat ayahnya keluar lewat malam, membawa sekeping gambar lama dan sebuah tape recorder kecil. Bila ditanya ke mana, Amy menjawab, "Papa nak jumpa Mama kejap." Tapi pagi esoknya, tape recorder itu tidak lagi ada. Dan di meja dapur ada sebuah nota dengan tulisan halus, "Jangan biar mereka tahu semua. Sebab bila semuanya diketahui, kenangan akan mati." Apa maksud nota itu? Siapa yang tulis? Norish kah? Atau Amy sendiri, dalam keadaan separuh sedar, atau mungkin sesuatu yang lebih sukar dijelaskan? Suasana rumah itu juga berubah. Anak-anak mula merasa sesuatu yang aneh. Cermin di ruang tamu pernah berkabut, walau cuaca panas terik. Gambar-gambar lama tiba-tiba jatuh dari dinding tanpa sebab. Dan setiap kali lagu Isabella dimainkan di radio secara rawak, si bongsu pasti menutup telinganya dan berkata, "Suara Mama ada dalam tu." Amy tidak menafikan, namun juga tidak menjelaskan. Dia mula mengasingkan diri semula. Temu ramah yang dijanjikan dibatalkan. Akaun media sosial yang aktif sebentar kembali sunyi. Seolah-olah kemunculan itu hanyalah serpihan daripada sesuatu yang lebih besar. Sebuah amaran? Sebuah permintaan terakhir? Atau hanya bayangan dari seorang lelaki yang belum mahu melepaskan? Di satu acara seni tertutup di Ipoh, sekumpulan artis dan peminat lama melaporkan bahawa ada seseorang yang bermain gitar di balik tirai pentas, memainkan lagu yang tak pernah dirakam. Melodi itu memilukan dan liriknya seolah ditulis oleh dua suara. Suara lelaki dan perempuan yang berbalas saling mencari, tapi tak pernah bertemu. Tapi apabila tirai dibuka, tiada siapa di sana. Hanya gitar tergantung di udara selama 1 saat sebelum jatuh sendiri ke lantai.
Orang ramai mula berbicara. Adakah Amy bermain dengan kenangan? Atau kenangan itu sedang bermain dengannya? Adakah dia sedang menulis sesuatu, bukan album, tapi sebuah penyesalan? Sebuah kebenaran yang tidak akan pernah cukup kuat untuk dilafaz, namun terlalu berat untuk disimpan. Dan dalam ruang kecil di rumahnya, surat-surat untuk Norris terus bertambah. Tapi kini, ada satu lagi perbezaan. Sebahagian darinya ditulis dengan tulisan tangan yang bukan milik Amy. Halus, bulat, dan penuh ketelitian. Sama seperti tulisan yang pernah dilihat pada nota lama yang tertinggal di dapur. Anak-anak tidak tahu. Amy tidak menjelaskan. Dan kita, sebagai orang luar, hanya dapat meneka. Kerana cerita ini belum selesai. Bahkan mungkin ia baru bermula. Malam itu, langit seperti turut menyimpan rahsia. Angin meniup perlahan melalui tingkap bilik bacaan tempat Amy biasa duduk menulis surat-suratnya. Lilin di sudut meja bergoyang-goyang kecil, membuat bayang wajahnya menari samar di dinding. Seperti ada dua Amy, satu yang hidup dalam dunia nyata, dan satu lagi yang hidup hanya dalam kenangan. Di pangkuannya, selembar surat baru, belum dilipat. Isinya ringkas, tapi nadanya pelik. Saya bukan cari jawaban, Norris. Saya cuma tunggu. Kalau satu hari nanti, kau akan balas. Dia berhenti menulis. Pandangannya terhenti di bingkai gambar lama. Gambar yang sudah hampir hilang warna. Tetapi senyuman wanita dalamnya tetap sama. Dalam senyuman itu, ada sesuatu yang tak pernah selesai. Seolah-olah dia tahu akan ada hari di mana semuanya terhenti di tengah jalan. Jam berdetik, tapi waktu seperti menolak untuk bergerak. Anak-anak sudah tidur. Rumah senyap. Dan dalam kesenyapan itu, tiba-tiba, suara kecil kedengaran di dapur. Bukan bunyi pinggan mangkuk. Bukan juga bunyi kucing menjatuhkan sesuatu. Ia seperti bisikan. Lembut. Hampir tak kedengaran. Tapi cukup untuk membuat Amy berpaling. Dia bangun perlahan-lahan, melangkah ke ruang dapur yang separuh gelap. Lampu tidak dinyalakan. Dia tidak takut. Mungkin kerana sudah terlalu lama, dia tak mengharapkan logik. Di atas meja, ada sesuatu yang belum pernah ada sebelum ini. Sebuah cawan putih. Dengan bekas lipstik merah samar di bibirnya. Amy tidak menyentuhnya. Dia hanya duduk dan memandang. Lama. Dari jauh, terdengar bunyi radio lama menyala sendiri. Suara serak, mendayu, menyanyikan bait lagu yang tidak pernah dia rakam, tidak pernah dia tulis. Tapi dia tahu bait itu pernah didengarnya. Dalam mimpi, dalam kenangan, atau lagu itu perlahan-lahan terhenti. Hanya tinggal dengung sunyi. Dan pada saat itu, Amy tertunduk. Bukan dalam duka, bukan juga dalam doa, tapi seperti seseorang yang sedang mendengar. Mendengar sesuatu yang tak seorang pun mampu dengar. Di luar rumah, angin mula berhenti. Langit diam. Dan untuk seketika, waktu terasa seperti berdiri. Pagi esoknya, anak-anak menemui bilik bacaan terbuka. Lilin di meja sudah padam. Surat semalam telah dilipat kemas dan diselitkan di bawah bingkai gambar Norris. Tiada jejak kaki. Tiada nota. Hanya cawan putih di dapur yang kini kosong. Dan dalam peti surat luar rumah, ada sekeping kertas kecil. Tertulis dengan tulisan tangan yang sama seperti nota lama.